Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning everyone. Okay, untuk lecture kita pada minggu ini, minggu yang ke-8, kita dah ke minggu ke-8 sekarang, dan kita akan masuk di dalam chapter yang ke-7. So far kita dah belajar on chapter 1 sehingga 6. Saya recap baliklah sebabnya kita nak refresh balik apa yang kita dah belajar dalam subjek MKT 243 ni. So far we have learned on introduction to marketing, chapter 1. Chapter 2 kita belajar marketing environment. Kita tengok kita nak memahami internal dan juga external environment of market di sekeliling organisasi yang ada. Kemudian dalam chapter yang ketiga, third chapter, we have learned on consumer decision making. Kita cuba untuk fahami bagaimana seseorang pengguna ataupun user membuat decision untuk membeli barangan ataupun produk tersebut ataupun servis ataupun menggunakan servis. Okay, and then for the fourth chapter, kita belajar berkaitan dengan market segmentation, targeting and positioning. Dalam chapter ni kita cuba untuk tentukan which market is suitable for each ataupun mana-mana produk yang ada, sedia ada. Kita tengok kesesuaian dia. Itu dari segi positioning. Kemudian masuk pada chapter yang kelima. Chapter kelima ni dia adalah permulaan kepada marketing mix, iaitu the 4 P's. P yang pertama kita belajar untuk chapter 5 dan chapter 6 berkaitan dengan produk. Okay, dalam produk ni kita dah belajar dalam chapter kelima, product decision. Dekat product decision tu kita dah define what is product and then the branding and packaging as well. And then on the sixth chapter, kita belajar bagaimana new product development process dan juga product life cycle. Bagaimana jangka hayat sesuatu produk tu. Kita dah belajar dari segi konsep. Jadi untuk minggu lepas, pada minggu yang ke-7, kita dah belajar berkaitan dengan product life cycle. Dan saya pun ada minta tugasan untuk kamu selesaikan. Kita akan discuss dalam tutorial pada minggu yang ke-8 ni. Okay, jadi untuk the first P kita dah cover, which is product. Dan untuk minggu ke-8 dan ke minggu ke-9, kita akan belajar berkaitan dengan the second P, iaitu place. Iaitu saluran ataupun tempat di mana sesuatu produk tu dijual ataupun diedarkan. So untuk minggu ni kita akan belajar berkaitan dengan marketing channel. Okay, so itu sedikit sebanyak recap berkaitan dengan what we have learned so far. And then this is the learning objective for this week. The first one is to explain what is marketing channel and why intermediaries are needed. Kita akan tengok apa yang dimasukkan dengan marketing channel and then apakah yang dimasukkan dengan intermediaries. Intermediaries ni lebih kurang dalam macam orang tengah ataupun platform untuk sesuatu produk ataupun servis itu dipasarkan ataupun dijual. Kemudian we are going to define the types of channel intermediaries and describe their functions and activities. Dekat sini kita akan tengok ada beberapa jenis channel intermediaries dan juga kita akan describe the way how they function and activities. Okay, dekat type of channel intermediaries ni dia ada 3 jenis. Kita akan belajar sekejap lagi. And then the third learning objective adalah to describe channel structures for consumers. Okay. Dekat sini ada lebih kurang 4 jenis. Kita akan belajar sekejap lagi. And then discuss channels and distribution decision. Dekat sini kita akan tengok faktor-faktor ataupun intensity of the distribution nanti. Okay, so kita akan teruskan dengan our learning objective yang pertama, iaitu we are going to define what is marketing channel. Okay, for your information, marketing channel ni is a set of interdependent organisation. Maksud interdependent ni adalah dia saling berkait antara satu sama lain. Contohnya syarikat A berpaut kepada syarikat B untuk dipasarkan produk dia sebagai contoh. That is meant by interdependent organisation. That is the transfer of ownership as product move from producer to business, user or consumer. Maksud kata di sini adalah dia adalah salah satu rangkaian di mana melibatkan lebih daripada satu pihak, di mana kemungkinan pihak tersebut, katalah pihak A dia menghasilkan produk tersebut tetapi tidak semestinya dia memasarkan produk tersebut. Mungkin dia menggunakan agent ataupun saluran-saluran lain, contohnya online platform ataupun physical stores. Dekat sini maksudnya marketing channel dia menggunakan saluran
untuk memastikan barang yang dihasilkan ataupun servis yang ditawarkan sampai ke tangan pengguna. Itu yang dimaksudkan dengan transfer of ownership, daripada tangan pengeluar sampai kepada tangan pengguna, melibatkan producer to business user or consumer. Okay, marketing channel ni also can be defined as network of organization that create time, place and possession utilities for consumers. Kalau kamu masih ingat dalam TPT 150, kita ada belajar berkaitan dengan utility concept. Kat situ macam tu, sebab tu saya kata untuk subjek-subjek dalam kamu punya, sepanjang kamu punya diploma ni, dia saling berkait. Sebabnya kalau kamu masih ingat berkaitan dengan utilities yang kita belajar dalam TPT 150, iaitu utility concept, dia ada berkaitan dengan possession utility, place utility dan ke time utility. Cuba kalau kamu cuba untuk refresh balik, mungkin boleh buka balik buku teks TPT 150 untuk cuba fahamkan dengan lebih lanjut berkaitan dengan possession utilities. Okay. Alright. So dekat sini, macam definition tadi berkaitan dengan marketing channel, a set of interdependent organisation that is the transfer of ownership as product move from producer to business user or consumer. Okay, so ini adalah basic pemahaman di dalam supply chain. Sebab itu dekat sini dia ada definition of supply chain, which is the connected chain of all the business entities, both internal and external, to the company that perform or support the logistic function. Okay, kita relate balik dengan apa yang kita dah belajar dalam TPT 150 dahulu, dalam introduction to transport. Kalau kamu masih ingat, the basic functions of transportation adalah to move goods from producer ataupun from factory kepada user. Okay, so kalau kamu tengok, ini yang dimasukkan dengan supply chain, di mana kalau kamu tengok daripada raw materials ni, dia dihasilkan, dihantar kepada supplier, kemudian supplier akan menghantar barangan raw material tadi tu dekat manufacturer. Manufacturer ni akan hasilkan produk daripada raw materials kepada new product yang boleh digunakan. Seterusnya, setelah dia siap dihasilkan, dekat sini dia akan diedarkan kepada retailer. Jadi fungsi marketing channel ni hadir dekat bahagian retailer ni, di mana dia memasarkan produk-produk, tak kira lah dari segi simpanan ataupun dari segi promotion. Jadi dekat sini the end of supply chain adalah dekat bahagian consumer. Alright, so this is the basic functions of supply chain, di mana saya nak tekankan berkaitan dengan marketing channel. Marketing channel ni terdiri daripada distributor sampailah kepada retailer. Kiranya setelah produk tersebut dihasilkan dekat kilang daripada raw materials, contohnya katalah penghasilan jaket kulit, sebagai contoh. Jadi kulit yang telah dihasilkan dekat sini sebagai raw materials disimpan di bahagian supplier. Seterusnya setelah dia disimpan, dia akan dibawa kepada manufacturer, iaitu kilang yang akan menghasilkan jaket kulit sebagai contoh. Kemudian setelah ia dihasilkan, dia akan dihantar kepada retailer melalui fungsi distributor. Okay. So I really hope that untuk function berkaitan dengan marketing channel and supply chain ni clear. Alright, so dekat sini seterusnya kita akan belajar berkaitan dengan marketing channel functions. There are 3 functions of marketing channel. Dekat sini, okay, the first one, kalau kamu tengok dekat sini adalah specialization and division of labor. Kalau kamu tengok dekat dalam your workbook, dekat page 72, kamu boleh refer dekat situ. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan function untuk marketing channel ni? Yang pertama adalah specialization and division of labor. Okay, dia akan memberi efficiency and cost savings, attains economies of scale, aids producer who lacks resources to market directly, and then build good relationship with customer. Okay, saya bagi contoh Sebagai contoh, bila kita ada marketing channel yang berkesan, dekat sini dia akan membantu memberi satu perkhidmatan tambahan kepada producer ataupun pengeluar produk ataupun servis. Katalah mereka tidak ada function untuk memasarkan produk mereka. Jadi dekat sini marketing channel akan memainkan peranan untuk membantu producer untuk market their produk ataupun services. Jadi dari segi itu dia akan memberi satu efficiency dan juga cost saving. Sebabnya katalah contohnya saya ada kilang untuk pasarkan
kemeja lelaki sebagai contoh. Tetapi saya tak ada kemahiran untuk memasarkan ataupun nak pastikan produk yang saya hasilkan tu sampai ke tangan pengguna. Saya akan menggunakan khidmat ataupun dari segi pengkhususan of marketing channel untuk pastikan produk yang saya hasilkan tu sampai ke tangan pengguna. That is meant by efficiency and cost savings. Maksud economies of scale dekat sini, economies of scale ni dia adalah salah satu keadaan di dalam ekonomi di mana apabila dia bergantung kepada saiz syarikat ataupun organisasi itu, semakin besar saiz syarikat tersebut, semakin rendah kos untuk menghasilkan barangan tersebut. Saya bagi contoh, katalah sebagai contoh H&M, pakaian, pengeluar pakaian, dihasilkan baju dalam kuantiti yang banyak. Jadi bila dihasilkan dalam kuantiti yang banyak, secara tidak langsung kos-kos yang terlibat untuk hasilkan baju tersebut dapat dihasilkan dengan kos yang lebih rendah berbanding dengan local brand. Sebagai contoh mungkin katalah brand tempatan yang menghasilkan baju, dihasilkan dalam kuantiti yang sedikit sebab saiz dia lebih kecil berbanding dengan international punya producer. Itu yang dimaksudkan dengan economies of scale, di mana dia bergantung kepada saiz sebuah syarikat. Apabila semakin besar syarikat tersebut, semakin rendah kos untuk menghasilkan produk mereka. And then ini yang saya maksudkan tadi, di mana producer who lack resources to market directly. Maksud dekat sini, marketing channel akan membantu penghasil ataupun producer, penghasil barangan ataupun pengeluar barangan ataupun servis untuk mendapatkan perhatian ataupun attention from their customer. Selain daripada itu, bila kita ada specialization terhadap marketing channel, of course dia akan membentuk satu good relationship with customer. Sebab apa? Bila kita ada satu produk yang kita pasarkan, pelanggan berpuas hati, mereka tentunya of course mereka akan repeat order ataupun repeat pembelian tersebut. Jadi bila produk ataupun services tersebut berada di pasaran, anytime and anywhere, mudah didapati, secara tidak langsung dia membentuk satu a good perception amongst customers. Okay, and then the second functions of marketing channel adalah providing contact efficiency. The products available close to customer residence and quantity is always available in the right quantity and the right time. Maksud dekat sini adalah apabila kita ada marketing channel yang berkesan, dia boleh pasarkan ataupun tempatkan kita punya produk tu pada masa yang bersesuaian dengan kuantiti yang bersesuaian. Of course dia akan menghasilkan satu environment di mana katalah produk yang saya hasilkan tadi, contohnya macam baju kemeja lelaki, dia adalah satu produk ataupun barangan yang mungkin diperlukan sekali-sekala, tetapi dia tetap berada di pasaran. Sebagai contoh, katalah pelanggan saya nak beli kemeja untuk ada presentation, jadi dia beli di pasaran, contohnya nama saya Raziman shirt sebagai contoh, benda tu ada di pasaran pada setiap masa dan pada masa ia diperlukan. Jadi secara tidak langsung dia memberi satu gambaran bahawa marketing channel untuk produk saya ni sangat-sangat berkesan. Selain daripada itu, channel members allow producers and buyers to reduce the number of transaction each must make. Okay, dekat sini andai kata kita tidak ada marketing channel, dia akan secara tidak langsung menyusahkan pengguna. Instead of dia beli dekat satu tempat, contohnya katalah kita nak beli barangan elektrik, kalau katalah cuba kamu bayangkan, if there is no marketing channel ataupun tak ada platform yang menyatukan produk-produk ni, contohnya katalah peti ais jenama Samsung, and then TV jenama Haier sebagai contoh, and then saya nak beli katalah Android box jenama mungkin Xiaomi sebagai contoh. Jadi andai kata kita tak ada marketing channel yang berkesan ataupun dia tidak diletakkan dalam satu tempat, dia akan menghasilkan terlalu banyak transaction berbanding dengan bila kita ada satu marketing channel, dia akan lebih memudahkan transaksi yang diperlukan. Okey, tak apa, jangan risau, andai kata masih belum faham part ni, dia ada satu grafik yang saya akan tunjukkan dekat slide belakang untuk menerangkan apa yang dimaksudkan dengan to reduce the number of transaction each must make. Okey, the third function of marketing channel adalah overcoming discrepancies. Okey, apa yang dimaksudkan dengan discrepancies ni adalah dia adalah satu situasi di mana apa yang dirancang, contohnya 100 produk,
tetapi dibandingkan dengan apa yang sebenarnya berlaku in reality. Contohnya katalah saya hasilkan 100 kemeja, tetapi sebenarnya di dalam dunia sebenar orang tidak memerlukan ataupun the way people spend that doesn't represent the 100 shirt yang saya hasilkan. Maksudnya apa yang saya plan ataupun saya hasilkan tidak sama dengan outcome ataupun pembelian yang dilakukan oleh orang ramai ataupun pengguna saya sebagai contoh. Okey, jadi itu yang dimaksudkan dengan discrepancies, di mana dalam kata mudahnya ataupun dalam bahasa mudahnya dia adalah lebih kurang satu situasi di mana apa yang dirancangkan tidak sama dengan apa yang terjadi. Discrepancies. Jadi marketing channels ni berperanan untuk mengatasi perkara-perkara, contohnya oversupply ataupun lower supply, undersupply sebagai contoh. Okey, jadi dalam discrepancies ni dia ada 4 jenis. The first one adalah discrepancy of quantity. Maksud dekat sini, kuantiti yang dihasilkan tidak sama ataupun tidak dapat memenuhi permintaan pelanggan di dalam real world. Macam saya bagi contoh tadi, katalah saya nak hasilkan mungkin saya buka bisnes untuk jual kek, chocolate cake sebagai contoh. Jadi bila kita ada marketing channel ni, dia akan mengurangkan kerugian melalui kita dapat at least kita dapat estimate amount of quantity. Contohnya katalah setiap bulan dalam 30 hari itu kek yang selalu dibeli oleh pengguna adalah 25 biji kek sebagai contoh. Tetapi kalau saya tak ada information berkaitan dengan pembelian daripada pengguna ni, jadi saya keep on hasilkan produk tersebut, kek tersebut. Katalah saya hasilkan 100 biji kek dalam masa sebulan. Jadi apabila saya hasilkan 100 biji kek, bila saya tak ada marketing channel yang berkesan, secara tidak langsung saya akan rugi sebabnya saya dah hasilkan 100 biji kek, sebenarnya yang terjual hanyalah 25 biji kek sahaja. Itu yang dimaksudkan dengan discrepancy of quantity, where the difference between the amount of product produced and the amount and end user wants to buy. Dia berlaku perbezaan di antara produk yang dihasilkan dengan produk yang sebenarnya terjual. Wholesalers and retailers have more knowledge than producer at matching customers' wants and needs with the desired quantity of product. Okey, dekat sini berbanding dengan producer ataupun penghasil sesuatu barangan tu, wholesaler dengan retailer ni dia ada lebih maklumat ataupun dia lebih memahami market tersebut berbanding dengan orang ataupun pihak yang menghasilkan barangan tersebut. Dekat sini peranan wholesaler dengan retailer lebih berkesan berbanding dengan producer. Okey, dekat wholesaler, retailers ni kita akan belajar dekat dalam slide-slide seterusnya, don't worry. Alright, okay, and the second discrepancy adalah in terms of discrepancy of assortment. Maksud assortment di sini adalah consumer may require several more products to use the first product. Maksudnya dekat sini assortment ni adalah satu produk ataupun services yang digunakan bersama dengan produk-produk lain. Saya bagi contoh kalau kamu tengok dalam textbook, dalam book kamu, assortment yang diberi adalah dari segi PC sebagai contoh personal computer yang desktop tu. In order for you to use the PC, you need to have CPU, monitor, mouse dengan keyboard. That is meant by assortment, di mana sesuatu produk tu in order for you to use the product, you need to have other product as well. Sebagai contoh PC tadi. Okay, so in order for you to start the PC, untuk menggunakan PC tersebut untuk katalah kamu nak gunakan untuk your assignment. So kalau kamu ada monitor saja, how do you use the monitor untuk buat kerja? Sebabnya for PC you need to have a CPU, monitor, keyboard dan juga mouse dan juga internet connection lah. Alright, so itu yang dimaksudkan dengan discrepancy of assortment, di mana it's a situation where the lack of all items a consumer needs to receive full satisfaction from a product or products. Maksud dekat sini, in order untuk seseorang pelanggan tu berpuas hati, dia kena menggunakan produk tersebut di dalam satu set ataupun dia kiranya produk-produk yang diperlukan tu ada semasa dia nak menggunakannya. Itu yang dimaksudkan dengan assortment. Apabila kita ada marketing channel ni akan memudahkan proses of assortment. Kita mudah untuk membeli barangan tersebut bila ada satu marketing channel ataupun platform yang menyatukan produk-produk ni. Kita dapatkan daripada satu tempat sahaja. Alright. And then the third
discrepancy adalah temporal discrepancy. It's a situation that occurs when a product is produced but a customer is not ready to buy it. Maksud temporal dekat sini adalah produk tersebut sudah berada di dalam pasaran tetapi pada masa tersebut kemungkinan pengguna masih belum memerlukan ataupun tak gunakan lagi produk tersebut. Saya bagi contoh, kalau contoh dalam konteks ni dia bagi tahu berkaitan yang dikaitkan dengan baju ready-made. Baju ready-made ni selalunya contohnya macam baju Melayu, baju kurung sebagai contoh. Sebelum tiba musim perayaan, of course tailor ataupun pengeluar-pengeluar baju ni dia akan keluarkan satu produk ataupun satu line of ready-made punya baju, baju kurung ready-made dan juga baju kurung baju Melayu ready-made. Maksudnya ready-made ni adalah produk yang sedia ada. Jadi sebagai contoh, katalah kamu pergi ke Jekyll, kamu pergi pada bukan musim perayaan, katakanlah kamu pergi pada sekarang, masa sekarang kamu pergi dekat Jekyll, of course kamu boleh dapatkan baju Melayu ready-made ataupun baju kurung ready-made. Itu yang dimaksudkan dengan temporal discrepancy, di mana dia menghasilkan produk pada masa mungkin bukan pada masa ia diperlukan tetapi sebagai backup ataupun sebagai persediaan. And then the last types of discrepancies adalah in terms of spatial discrepancy, di mana the difference between the location of a producer and the location of widely scattered market. Maksud dekat sini adalah location antara pengeluar yang menghasilkan barangan ataupun services tu tidak berada di dalam kawasan ataupun lingkungan berlakunya demand of a certain product. Sebagai contoh, katalah sebagai contoh, mungkin saya sebelum ni saya membesar dekat Alustar, saya suka katalah kuih peneram. Tetapi dekat Johor, bila saya duduk di Johor, mungkin produk tersebut susah untuk didapati sebabnya Johor bukan berada dalam satu target market sebagai contoh berbanding dengan penduduk di bahagian utara Malaysia. Itu sebagai contoh of spatial discrepancy sebabnya dia bergantung kepada location of producer dengan location of the demand. Dia kena demand tu bertabur di seluruh di kawasan yang berlainan tetapi producer tu berada di satu tempat sahaja. Having retailers who carries the product and situated close to the customer will solve this mismatch. Apabila berlakunya location yang jauh, contohnya produk kuih peneram tu dihasilkan dekat Alustar, tetapi apabila contohnya saya nak beli kat sini, produk tersebut susah untuk didapati. Berlakunya mismatch bila dia ada demand kat Johor tetapi produk tersebut dihasilkan dekat utara Malaysia, sebagai contoh dekat Alustar. Alright, so itu adalah contoh-contoh discrepancy tetapi ia diatasi apabila ada marketing channel. Sebagai contoh, kalau sekarang saya just order secara online sahaja dekat Shopee kuih peneram, itu salah satu contoh. Okay. Alright, so tadi saya dah explain berkaitan dengan to reduce the number of transaction each must make. Okay, jadi macam saya kata tadi, ini adalah explanation untuk memberitahu kamu berkaitan dengan apabila kita ada marketing channel, itu situasi yang pertama, dan situasi yang kedua bila kita tak ada marketing channel. Okay, saya bagi contoh dekat sini, kalau kamu tengok gambar rajah ni, dia adalah dua gambar rajah different situation with different needs. Different situation with same need. Saya bagi contoh, untuk situasi yang pertama, dia ada 4 consumer, ada 4 pengguna, dia nak membeli barangan. Sebagai contoh, kalau kamu tengok dekat sini, barangan-barangan elektrik, ada JVC, Zenith, Sony, Toshiba and RCA. Jadi, apabila kita tidak ada marketing channel, each of these consumer, dia akan lakukan pembelian secara rawak. Kiranya dia ada 20 transaction. Each akan ada 5 transaction, 5 times 4, dia akan jadi 20 transaction. Kalau kau tengok di sini transaction tu dia terlalu banyak berbanding dengan ada marketing channel. Sebagai contoh dekat sini, marketing channel dekat sini dia bagi contoh adalah Circuit City. Circuit City ni adalah satu contoh physical store ataupun platform, contohnya dekat Lazada ataupun Shopee. Jadi bila kita ada marketing channel, dia ditumpukan kepada satu point sahaja dan each consumer hanya melakukan 9 transaction sahaja berbanding dengan 20 transaction tadi. Kita letakkan diri kita sebagai user lah, sebagai contoh. Kalau katalah kamu lepas habis belajar degree nanti, kamu
nak mulakan hidup baru lepas kahwin, kamu nak beli barang elektrik. Jadi instead of kamu pergi ke kedai ni satu per satu, of course kamu nak memudahkan urusan kamu, you just go to one electric shop and then you buy each of this product di dalam kedai yang sama ataupun platform yang sama. Itu yang dimaksudkan dengan marketing channel, di mana dia memudahkan transaksi instead of dia dijalankan secara individual dan berasingan, tetapi transaksi tersebut dijalankan secara serentak dalam satu platform. That is meant by to reduce the transaction between users. Okay. Alright, so hopefully dekat definition learning objective yang pertama kita dah belajar, kita dah saya dah explain berkaitan dengan explaining what is marketing channel and why intermediaries is needed. Okay, itu point yang pertama. Jadi kita akan rehat sekejap dalam 2 minutes. Please refresh yourself. Nak pergi dapatkan minuman ataupun nak pergi stretch, please supaya tak terlalu static dan juga mungkin akan menyebabkan sakit belakang. So kita akan rehat sekejap dalam 2 minutes. I will come back after 2 minutes and please get some break for yourself. Okay, terima kasih kerana masih lagi menonton. Thank you for your attention and your focus. Okay, jadi saya nak recap balik, kita dah belajar tadi, kita dah belajar on the first learning objective, kita dah explain on the definition of marketing channel and why there is a need for intermediaries. Okay, jadi seterusnya kita akan teruskan dengan our second learning objective, di mana kita akan belajar berkenaan dengan channel intermediaries. Okay, maksud intermediaries dekat sini, macam saya kata tadi, dia berkaitan dengan pihak tengah ataupun pihak ketiga yang menguruskan dari segi penjualan ataupun pemasaran sesuatu produk tersebut. Jadi, there are 3 types of channel intermediaries. Kat sini kita akan belajar. The first one is retailer, and then the second one adalah merchant wholesaler, and then yang third adalah agents and brokers. Okay,
kita tengok dalam konteks untuk memudahkan pemahaman kita, kita akan tengok contoh ataupun konteks yang berkaitan dengan market in Malaysia. Okay, so retailer adalah a channel intermediaries that sells mainly to customers. Maksud retailer dekat sini adalah dia adalah penghasil produk dan dia adalah pemasar terhadap produk tersebut. Kiranya dia tidak menggunakan pihak ketiga, dia memasarkan produk yang dihasilkan sendiri dekat kedai dia sendiri. Maksud kata dekat sini, katalah saya bagi contoh, katalah baju Uniqlo dihasilkan oleh Uniqlo sendiri dan dipasarkan di kedai dia sendiri. Maksudnya dia ada kedai dia sendiri. Jadi mana kata di sini, dia penghasil produk dan juga dia adalah pemasar produk tersebut. Itu adalah contoh retailer. And then for merchant wholesaler, it is an institution that buys goods from manufacturer, takes title to goods, stores them and resells and ships them. Maksud dekat sini adalah dia adalah satu badan ataupun organisation di mana dia membeli barangan tersebut daripada manufacturer, kemudian selepas dia beli dan simpan barangan tersebut, dia memasarkan produk tersebut dengan meletakkan brand dia sendiri dan dia simpan dan jual mengikut brand dia sendiri. Maksud kata dekat sini, dia beli daripada pengeluar, dia packagekan menjadi produk dia tersendiri. Okey, sebagai contoh dekat sini adalah sebagai contoh Pasaraya Maidin ataupun Giant ataupun Tesco. Mereka adalah contoh wholesaler di mana dia memasarkan produk, contohnya produk katalah sabun mandi, mereka ada produk sabun mandi tersendiri tetapi sebenarnya dia dihasilkan oleh orang lain, tetapi brand tersebut dipasarkan sebagai brand mereka. Sebagai contoh kalau kamu tengok dekat Giant mereka ada sabun mandi mereka sendiri, tetapi sebenarnya Giant tidak hasilkan sabun mandi tersebut, tetapi dia dihasilkan oleh pengeluar sabun mandi yang lain. Sebagai contoh, kalau kamu tengok, kalau kamu katalah kamu ikut your parents ataupun kamu pergi ke Giant ataupun Tesco, sekarang ini dikenali sebagai Lotus, kalau kamu tengok produk yang mereka hasilkan sebenarnya dia dihasilkan oleh pihak ketiga. Jadi mereka sebagai wholesaler, mereka beli barangan tersebut dan pasarkan sebagai jenama mereka. Right. And then for agents and brokers ni adalah wholesaling intermediaries who facilitate the sale of a product by representing channel member. Okay, contoh yang mudah untuk kita fahamkan agents and brokers ni, kalau kamu perasan dari segi bisnes sekarang, kita ada banyak dari segi dropship ataupun agent. Contohnya katalah mungkin sebagai contoh tudung Fazura. Tudung Fazura dia ada agent dan juga dari segi dropship dia. Dia dipasarkan sebagai contohnya dihasilkan oleh Fazura tetapi dipasarkan ataupun dipromosikan oleh agent-agent yang berada di bawah naungan Fazura sendiri sebagai contoh. Kalau dahulu, contoh yang lain mungkin saya boleh bagi, kalau dulu Farm Fresh pada permulaan peringkat dia dikenalkan, dia ada agent ataupun dealer sendiri berbanding sekarang. Sekarang mereka dah pasarkan dekat Maidin, dekat Tesco, dekat Giant dah ada produk-produk Farm Fresh berbanding yang pada awal mereka perkenalkan dahulu, dia ada agent ataupun contohnya kalau kamu nak beli barangan ataupun produk susu Farm Fresh, kamu kena beli dekat agent ataupun dealer dia berbanding dengan sekarang. Sekarang mereka lebih terbuka, mereka lebih pasarkan dekat wholesaler, contohnya dekat Giant, dekat Tesco sebagai contoh. Alright, so ini adalah definition wholesalers di mana businesses buy large quantities of goods from manufacturers, store the goods and then resell them to other businesses ataupun for personal use. And then they take title to goods they buy for resale. Sebagai contoh, macam contoh yang saya bagi tadi, katalah produk-produk yang dihasilkan, contohnya katalah kalau kamu perasan susu coklat yang dijual dekat Tesco ataupun sekarang ni Lotus, dia kalau kamu perasan, kalau kamu tengok dekat dia punya information kat kotak tu, sebenarnya dia dihasilkan oleh Farm Fresh. Dia susu yang dihasilkan oleh Farm Fresh, susu coklat, tetapi dipasarkan di bawah jenama Lotus. Kalau dulu Tesco, sekarang ni Tesco dikenali sebagai Lotus. Sebenarnya susu coklat yang dipasarkan ataupun dihasilkan oleh jenama Lotus tu,
dihasilkan oleh farm fresh. Kalau kamu nak kepastian, kamu boleh pergi tengok dekat Tesco, kamu cuba tengok dekat information dekat kotak tu, dia ada produce ataupun dihasilkan oleh farm fresh Tendian Berhad sebagai contoh. Alright, itu yang dimaksudkan dengan wholesaler, di mana barangan tersebut mereka hasilkan, mereka beli daripada producer dan disimpan dalam gudang mereka dan dipasarkan untuk kegunaan bisnes lain ataupun personal use. Kalau kamu tinggal di Shah Alam macam saya dulu, saya selalu pergi ke Checkers. Checkers ni adalah salah satu retail store ataupun gedung di mana dia sebenarnya disimpan sebagai satu gudang barangan, tetapi dalam masa yang sama dia juga jual barangan untuk personal use. Jadi itu adalah salah satu contoh wholesaler yang saya rasa sangat-sangat berkesan. Kalau kamu berada di kawasan Shah Alam, boleh tengok dekat Checkers section 15. Okey, kemudian retailers. Retailers ni kalau kamu nak lebih untuk pemahaman kamu, kita tengok dia adalah seller yang menjual barangan kepada final consumer for personal use. Berbanding dengan wholesaler tadi, wholesaler dia membeli dan menjual barangan untuk kegunaan bisnes-bisnes lain, tetapi untuk retailer dia menjual barangan untuk personal use. Macam saya kata tadi, sebagai contoh Uniqlo ataupun H&M, mereka adalah contoh retailers di mana mereka hasilkan baju, tak kira lah untuk wanita ataupun lelaki, untuk kegunaan personal use. Okey, seterusnya, ini adalah contoh berkaitan dengan wholesaler yang berada dekat United States. This is the information yang you can read. Alright, and then for agent, it's intermediaries that bring buyers and sellers together. Maksud kat sini adalah dia adalah pihak tengah yang menjual barangan ataupun menyampaikan information berkaitan dengan produk ataupun servis tersebut kepada pengguna. Macam saya bagi contoh tadi, katalah sekarang ni dah banyak bisnes dropship, katalah contohnya Sabela ataupun katalah Hasnuri sebagai contoh, baju-baju sebagai contoh baju wanita, mereka menggunakan khidmat-khidmat agent ataupun dropship di mana dia menggunakan khidmat pihak ketiga untuk menyampaikan produk ataupun information berkaitan dengan produk mereka kepada pengguna. Okay, itu adalah jenis-jenis channel intermediaries. There are 3 types of channel intermediaries. Saya rekap balik. Yang pertama adalah retailers, and then the second one adalah wholesaler, and then the last one adalah agents or broker. Okay, so untuk memudahkan pemahaman kamu, dekat sini ada maklumat berkaitan dengan retailers. Retailers ni maksud take titles to goods adalah mereka memiliki barangan tersebut. Kiranya mereka adalah ada hak mutlak ke atas hak cipta barangan tersebut. Ataupun yang kedua adalah merchant wholesalers. Wholesalers ni dia ada hak cipta terhadap barangan tersebut juga, tetapi untuk agents and brokers, mereka hanyalah pihak yang menyampaikan ataupun menjual barangan ataupun servis tersebut bagi pihak pengeluar. Kiranya dia adalah orang tengah untuk menyampaikan produk tersebut kepada pengguna. Kiranya information ataupun produk ataupun servis tersebut mereka dapatkan daripada pengeluar. Okay. Alright, so untuk learning objective yang kedua, kita dah belajar berkaitan dengan types of channel intermediaries dan juga kita akan tengok berkaitan dengan channel functions. Okay, so marketing channel ni dia ada 3 function yang kita boleh kenal pasti. Yang pertama adalah transactional function. Fungsi dia yang pertama memastikan berlakunya transaksi. Fungsi yang kedua logistical function. Logistical function ni lebih dekat dengan kita punya konteks sebabnya kita adalah pelajar ataupun bakal graduan untuk transportation. Jadi dekat sini logistical function ni maksudnya dekat sini bagaimana sesuatu produk tersebut diedarkan, disimpan dan juga ditentukan akan sampai kepada pihak mana melalui logistical function. And then the last one adalah facilitating function. Facilitating function ni adalah satu fungsi di mana apabila kita dah hasilkan satu produk tu, kita nak cari apakah pihak yang bersesuaian ataupun channel mana yang bersesuaian ataupun apakah target market yang akan ditarget untuk penghasilan ataupun pemasaran produk tersebut. Okey, so kita akan pergi kepada yang pertama,
facilitating function. Okay, so marketing channel function yang pertama adalah facilitating. Okay, untuk facilitating ni dia ada 3, contracting and promoting, negotiating and risk taking. Maksud kat sini, for contracting and promoting ni adalah contacting potential customer, promoting products and soliciting orders. Maksud kat sini adalah apabila dalam functions untuk facilitating ni, kita akan kenal pasti, marketing channel ni akan kenal pasti siapakah potential users ataupun buyers, dan selepas kita dah kenal pasti, kita akan negotiate bagaimana sesuatu produk tu akan dijual ataupun dipasarkan, apakah jenis-jenis transportation yang akan digunakan, bila kita nak hantar, apakah cara ataupun apakah masa yang sesuai untuk produk tersebut dihantar, and then bagaimana payment ataupun pembayaran dilakukan. Jadi fungsi-fungsi ni dilakukan dalam bahagian facilitating. Okay, so dekat risk taking ni kita akan tengok sama ada dari segi apakah risiko-risiko yang terlibat dalam pemasaran ataupun penghasilan, bukan penghasilan tetapi pemasaran, ataupun bagaimana kita nak pastikan produk ataupun services tersebut sampai kepada pengguna dengan selamat. Okay, the second channel functions adalah transactional. Transactional ni adalah dari segi bagaimana sesuatu transaksi itu dilakukan, berlaku sebagai contoh. First one adalah researching, where gathering information about other channel members and customers. And then the second one adalah financing, which is extending credit and other financial services to facilitate the flow of goods through the channel to the final customers. Okay, so dalam fungsi transactional ni, di mana berlakunya proses of researching, kita akan kumpulkan maklumat-maklumat berkaitan contohnya pesaing-pesaing yang ada dalam market tersebut, ataupun apakah customer yang mungkin ada potensi untuk membeli barangan ataupun mendapatkan barangan ataupun servis tersebut. And then dari segi bagaimana kita nak pastikan dari segi kewangan tu dapat dipastikan. Sebagai contoh, bagaimana kita nak pastikan pembiayaan sesuatu produk tu boleh dilakukan supaya produk tersebut sampai kepada tangan pengguna. Right. And then the third channel function and the last one adalah in terms of logistical. Okay, logistical ni saya suka untuk kita kaitkan balik dengan apa yang kita belajar dalam semester lepas, TPT 150. Okay, fungsi logistical ni dia memastikan marketing channel ni berupaya untuk distribute the product secara fizikal. Okay, so the pertama, fungsi dia adalah physically distributing, where transporting and sorting goods to overcome temporal and spatial discrepancies. Maksud kat sini, marketing channel ni dia akan berupaya untuk memastikan barangan yang diperlukan, di mana demand dalam market tu dapat dipenuhi dengan berlakunya supply di peringkat contohnya di peringkat supplier. Jadi peranan logistik di sini adalah untuk memastikan apa yang dikehendaki di pasaran sekarang dapat dipenuhi dengan kuantiti yang betul. Okay, and then in terms of logistical functions of marketing channel adalah storing, di mana maintaining inventories and protecting goods. Dekat sini fungsi logistik adalah untuk memastikan inventory ataupun stok-stok yang dihasilkan disimpan dalam keadaan yang baik supaya produk yang sampai di tangan pengguna sama seperti ia dihasilkan dekat kilang. Jadi bila kita tak ada logistical function yang bersesuaian, barangan contohnya katakanlah dekat kilang dibungkus dengan cantik dalam kotak yang berwarna-warni, dan contohnya kotak tu berbentuk segi 4. Tetapi andai kata tak ada logistical function dalam marketing channel ni, secara tidak langsung produk tersebut tidak disimpan dengan baik. Jadi bila sampai ke tangan pengguna, katalah dia dihantar dalam keadaan yang tidak baik, kotak tersebut dia akan kemik ataupun tidak nampak seperti pada masa ia dihasilkan. Kotak yang sepatutnya berbentuk segi 4 lepas pada contohnya bergegar sepanjang penghantaran barangan tersebut, dia akan menyebabkan produk tersebut tidak nampak cantik seperti ia dihasilkan pada permulaan. Contohnya kotak tu dah berbentuk segitiga sebagai contoh sebab kemik. And then in terms of sorting, overcoming discrepancies of quantity and assortment by sorting out
accumulating and allocating. Okay, so fungsi logistik dalam marketing channel ni adalah memastikan produk yang dihasilkan tu, saya bagi contoh, kita kaitkan dengan contoh sebelum ni, contohnya PC tu. Setelah kamu order PC dalam satu set, dia ada monitor, dia ada CPU, dia ada keyboard dan juga dia ada mouse. Tetapi andai kata tak ada fungsi sorting ni dalam bidang logistik, secara tidak langsung dia akan menghasilkan satu situasi di mana berlakunya missing item. Contohnya katalah saya order PC untuk penggunaan saya, tetapi bila ia tidak disort ataupun ditapis ataupun diuruskan dengan baik, saya instead of saya akan dapat 4 item untuk PC saya, monitor, CPU, keyboard dan juga mouse, instead of saya hanya dapat 3 saja, iaitu saya tak dapat CPU. Secara tidak langsung dia akan menghasilkan rasa tidak puas hati. Jadi dekat sini logistical function in terms of physically distributing, storing and sorting adalah sangat-sangat penting in terms of marketing channel. Okay. Alright. Okay, so dekat sini kita dah belajar berkaitan dengan transactional functions, logistical functions dan juga facilitating functions. Seterusnya dekat sini in terms of channels, dia ada beberapa jenis. Macam saya beri contoh tadi. Yang pertama adalah direct channel. Direct channel antara producer, katakanlah dia dihasilkan dekat kilang, terus dipasarkan kepada consumer. Ini selalunya untuk produk-produk contohnya produk produk basah, contohnya macam sayur sebagai contoh, ataupun perishable goods, makanan yang mudah cepat rosak. Seterusnya, yang kedua adalah retailer channel, di mana dia dihasilkan dekat kilang sebagai contoh, kemudian dia diletakkan di dalam satu kedai, sebagai contoh H&M saya bagi tadi, dia dihasilkan dekat kilang, kemudian dia dihantar untuk dipaparkan ataupun dijual dalam physical store, ataupun kalau kita tengok konteks sekarang, dia mungkin dipaparkan di dalam online store dan seterusnya sampai kepada consumer. Berbanding dengan wholesaler, saya bagi contoh tadi, contohnya wholesaler Tesco sebagai contoh ataupun Lotus, dia dihasilkan kat kilang, kemudian dibeli oleh wholesaler dan dipackagekan sebagai produk dia sendiri dan dijual kepada retailers dan seterusnya sampai kepada consumers. Kiranya wholesaler ni dia adalah pihak yang sebelum sampai kepada retailers dan consumers. Alright, seterusnya agent ataupun broker channel, which is daripada producer, dia akan sampai kepada agent dahulu, seterusnya wholesalers, retailers dan juga consumers. Kiranya semakin kalau kamu tengok perbezaan antara jenis-jenis ataupun channel yang untuk consumer product ni, untuk agent dan broker dia lebih banyak pihak yang terlibat berbanding dengan direct channel. Okay. Alright, okay, so saya nak kaitkan dengan so the next one adalah channel strategy and decision. Tadi learning objective yang ketiga, sekarang ni kita akan masuk ke bahagian channel strategy and decision. Kat sini kalau kamu tengok untuk factors affecting channel choice, dekat sini just nyatakan sebagai market, product dan juga producer factors. Tetapi kalau kamu nak adakan ataupun kamu nak ada pembacaan lanjut, you can refer to, sekejap ni saya tunjuk kat dalam buku teks yang saya berikan dalam e-book. Cuba kamu tengok dekat e-book tu saya ada letak dekat dalam Google Drive. Kamu boleh rujuk dalam dalam page 427 sehingga 428. Dia ada explanation berkaitan dengan market factors, product factors dan juga producer factors. Jadi secara ringkasnya, okay, so factors affecting channel choice sebagai pengeluar, apabila produk tersebut dihasilkan, dia ada beberapa factors yang akan mempengaruhi bagaimana sesuatu produk tu akan dipasarkan. Tak kira dia akan lalu retailer ke, ataupun dia akan lalu wholesaler ataupun mungkin melalui kaedah agent ataupun broker. Okey, so apa yang dimaksudkan dengan market factors ni adalah dari segi bagaimana seseorang ataupun sesebuah syarikat apabila dihasilkan produk, dia akan tengok sama ada market tersebut bersesuaian ataupun tidak dengan produk dia. Sebagai contoh, katalah produk yang dihasilkan tu
dia bersesuaian dengan market untuk market orang Melayu sebagai contoh. Jadi bagaimana dia akan dipasarkan mengikut kepada kalau mostly kalau teknik yang dipasarkan oleh producer-producer sekarang dia lebih kepada agent ataupun dropship. Jadi itu adalah salah satu contoh di mana market factors memainkan peranan. Bagaimana sesuatu market tu akan react towards the marketing channel. And then the second one adalah product factors. Product factors ni adalah bagaimana keadaan sesuatu produk tu akan dipasarkan. Adakah dia perishable goods? Katalah dia perishable goods, bagaimana sesuatu perishable goods tu akan dipasarkan? Dia kena pasarkan dalam masa yang singkat sebabnya dia mudah rosak sebagai contoh. Katalah sayur ataupun buah-buahan sebagai contoh. And then apa yang dimaksudkan dengan producer factors adalah bagaimana seseorang ataupun sesebuah syarikat tu menghasilkan barangan tersebut, adakah ia perlu dipasarkan ataupun bersesuaian untuk dipasarkan bagi sesuatu market. Okay, alright, so before we move to the last part of this chapter, which is of level of distribution, dia ada intensif, selective and exclusive. Kita akan rehat sekejap sebabnya ini adalah last part of this chapter. Chapter ni sangat-sangat ringkas. Hopefully my explanation helps you to understand this chapter. Tapi if you don't understand, mungkin ada bahagian-bahagian yang kamu tak jelas, don't worry. For this week, we are going to have live tutorial di mana kita akan bincangkan apa yang saya minta kamu cari pada last week, pada minggu ke-7. Kita akan bincangkan dalam minggu ke-8. Saya kaitkan dengan apa yang saya minta kamu cari berkaitan dengan classification of new product dan juga kita akan discuss berkaitan of this chapter. Okay, jadi sebelum kita teruskan dengan bahagian terakhir, the last learning objective of chapter 7, which is to discuss channel and distribution decision. Kita akan lihat sekejap dalam lebih kurang dalam 3 minit. Saya akan kembali after 3 minutes and please refresh yourself, dapatkan air ke ataupun nak stretch. Okay, Assalamualaikum.
Okay, terima kasih kerana masih lagi menonton. Thank you very much for your kind attention and focus. Alright, so I will have another few minutes untuk kita habiskan berkaitan dengan level of distribution intensity. This is quite important sebabnya kalau kamu tengok dalam in your assignment dekat bahagian 3.3 dia ada minta untuk kamu maklumkan ataupun kamu discuss in your group assignment whether contohnya katalah kamu pilih pemimat. Jadi in terms of the distribution intensity, adakah dia intensif, selektif ataupun eksklusif? Alright. Okay, so untuk bahagian ini kita kaitkan balik dengan apa yang kita dah belajar dalam chapter 5 iaitu dekat bahagian produk, dekat berkaitan dengan classification of product, berkaitan dengan convenience, shopping, specialty dan juga unsought product. Okay, dekat sini in terms of level of distribution intensity dia ada 3 level, 3 jenis. Okay, maksud intensity ni adalah bagaimana produk tersebut dipasarkan ataupun dalam memastikan produk tu ada dalam pasaran, berapa lama ataupun berapa banyak dia kena ada di dalam pasaran. That is meant by intensity. Semakin banyak demand terhadap produk ataupun servis tersebut, semakin tinggi intensity of distribution. Sebab kita nak penuhi demand, we need to step up our supply in order for us to satisfy the demand. Okay. Alright, so untuk level yang pertama iaitu intensive, the characteristic adalah a form of distribution aimed at having a product available in every outlet. Ini di bahagian intensity, intensif. Intensif maksudnya produk tersebut kena sentiasa ada dalam pasaran. Tak kira lah apa dah berlaku banjir ke, berlaku gempa bumi ke ataupun berlaku apa-apa, is in any situation, the product needs to be available, always available in every outlet. The objective is to achieve mass market selling. Okay, so dekat sini kita akan kaitkan balik dengan produk berkaitan dengan convenience goods. Kalau kamu masih ingat, convenience good ni dia adalah produk yang kita mudah untuk dapati. Sebagai contoh katalah, kalau kamu masih ingat dalam chapter 5 saya bagi contoh chewing gum. Chewing gum adalah salah satu contoh convenience goods di mana produk tersebut dipasarkan secara intensif ataupun dihasilkan secara intensif. Dia perlu ada di pasaran pada setiap masa. Okay, contoh yang diberi dekat sini adalah Colgate, di mana number of intermediaries dia adalah banyak, many, di mana intermediaries dia adalah grocery store. Kalau kamu masih ingat, contoh convenience goods ni dia mudah untuk didapati. Sebagai contoh katalah rumah kamu dekat dengan kedai runcit ataupun Speedmart sebagai contoh. Bila kamu pergi ke Speedmart, bila kamu masuk, kamu memang intensi kamu untuk membeli chewing gum, kamu masuk, of course kamu akan jumpa chewing gum tersebut. Maksudnya produk tersebut dipasarkan ataupun didistribute secara intensif. Okay, seterusnya yang kedua adalah selective. Selective ni in terms of the characteristic, the level of distribution adalah a form of distribution achieved by screening dealers to eliminate all but a few in any single area. Maksud kata dekat sini adalah dia hanya ada selected intermediary saja. Dia ada pihak-pihak ataupun kedai-kedai yang tertentu saja yang menjual produk tersebut. Sebagai contoh, shopping goods and some specialty goods. Macam kita kaitkan balik dengan chapter 5, classification of product, dia dipasarkan sebagai shopping ataupun specialty goods. Mostly dia lebih kepada shopping lah, sebabnya dia ada di kedai-kedai yang terpilih dan juga melibatkan brand-brand sebagai contoh. Bila kita nak beli barangan tersebut, kita akan membuat perbandingan. Dekat sini dia bagi contoh several di mana dipasarkan, contohnya kalau kita tengok produk-produk dari segi pharmacist ataupun produk-produk kesihatan. So, contohnya dekat sini produk kecantikan Simplicity dipasarkan dekat Watson ataupun farmasi-farmasi yang ada. Okay, so itu adalah contoh shopping ataupun specialty goods. Dan yang terakhir adalah in terms of level of distribution adalah di peringkat eksklusif. Kalau kamu masih ingat,
Eksklusif ni dia memang selalu dikaitkan dengan specialty goods ataupun industrial equipment. It's a form of distribution that establish one or a few dealers within a given area. Maksud kata dekat sini, produk yang dipasarkan, produk yang mahal ataupun eksklusif ni hanya dipasarkan oleh satu kedai sahaja. Dia tak ada dipasarkan dekat kedai-kedai yang seakan-akan. Sebagai contoh, saya bagi contoh katalah produk specialty sebagai contoh, kalau dari segi fashion punya store, contohnya kedai Chanel ataupun LV, dia adalah dipasarkan oleh dia punya kedai sendiri. Jadi untuk kamu beli barangan-barangan tersebut, kamu kena pergi ke kedai tersebut. Dia berbanding dengan produk-produk lain, dia memang dipasarkan secara eksklusif di kedai dia sendiri, physical store sendiri, ataupun mungkin dia ada online store yang tersendiri. So in terms of the objective of exclusive punya level of distribution ni adalah work with one ataupun single intermediary. Selalunya melibatkan specialty goods and industrial equipment. Okay, contoh yang diberi dekat sini adalah limited perfume. Jadi dia punya number of intermediaries ni hanyalah satu sahaja, iaitu kedai dia sendiri. Sebagai contoh, dekat JPO, Johor Premium Outlet, dia ada kedai dia sendiri. Sebagai contoh katalah bag LV ataupun kedai LV, dia ada kedai dia tersendiri. Dia adalah salah satu contoh produk eksklusif. Okay, jadi dekat sini hopefully kita cuba kaitkan balik dengan apa yang kamu akan buat dalam in your assignment, di mana dalam part 3.3 atau iaitu place ataupun distribution channel. Dekat sini kamu kena refer kepada topik 7 dan topik 8. Topik yang kita belajar sekarang adalah topik yang ke-7, dan next week kita akan belajar on retailing. Ini pun berkaitan dengan place juga, don't worry. If you have any question, kita akan discuss dalam kelas tutorial nanti. Jadi untuk kelas 3C, 3D dan 3E, ketiga-tiga kelas yang saya ajar pada semester ini, we are going to have a live tutorial for this week. Saya akan catch up balik dengan kamu. Saya minta maaf last week saya tak sempat untuk adakan live tutorial sebabnya salah satu sebabnya saya tak sihat. Alhamdulillah pada hari ini bila saya record, alhamdulillah saya dah semakin okey. So hopefully insyaAllah by next week kita akan discuss secara live di dalam kelas tutorial nanti. Okay, alright. So this is mungkin sedikit kata-kata hikmah ataupun wise word for you to think ataupun cuba untuk amalkan. If you have a different mindset, you will have a different outcome. Maksud kata dekat sini, kepentingan kita ada satu mindset ataupun satu level of thinking. Bila kita ada satu positive level of thinking, of course, the outcome yang kita akan capai tu akan diperolehi secara positif. Alright. Okay, jadi saya ucapkan terima kasih kerana menonton. Saya minta maaf kalau masa yang saya rakam ini terlalu panjang. Saya cuba untuk rangkumkan dalam masa yang singkat sebabnya chapter ke-7 ni sangat-sangat ringkas dan juga mudah untuk difahami. I really hope in terms of marketing channel kita dah cover, and discussion will be made during tutorial nanti. And setakat ini saya ucapkan terima kasih, and please take care of yourself and stay safe. Assalamualaikum. Jangan lupa sign attendance.